Tiba-tiba sopan? Taklah, mana tahu abang-abang tu ada anak lelaki. Nah, kalau abang ni bukan dibagi anak lelaki dia, dia ambil. Oh, ya ke? Okey. Okey, ha? Okay. Alright. Okay. Ini bakal protege Tam Spider. Jadi, yeah. Apa kata kita dengar komen daripada mentor lain, iaitu siapakah? Kita tanya Zarul Hussein. Good job, bang. Good job. Terima kasih. Lagu asli bukan senang. Dah respect. Bagus, bagus. Terima kasih. Terima kasih. Kerana buat persembahan yang baik. InsyaAllah nanti kita jumpa lah. Ada rezeki. Tunggu kejap lagi sebab kita nak tengok semua bakal protege buat persembahan. Terima kasih, bang. Ya, yeah, tapi sekarang ni kita...